Alright, assalamualaikum. So hari ni kita nak buat intro montage untuk suatu rancangan yang kita boleh katakan baru kita nak perkenalkan kepada audiens. So ini salah satu contoh yang kita akan buat hari ni. Okay, so kita akan gunakan Adobe Premiere sebagai kita punya medium untuk hasilkan benda ni. Saya rasa ini satu-satunya assignment yang kita akan guna Adobe Premiere, dan selepas-lepas tu kita akan banyak gunakan After Effects, okay? So untuk permulaan, sebelum lepas kita buka Adobe Premiere, kita akan pop up tadi yang sebelumnya saya tekan OK tadi tu, dan lepas tu kita klik new projects. Lepas tu kita akan renamekan file ni, mungkin kita boleh letak sikit buat saya letak 2 pasal tadi dah ada file yang saya pernah buat, dan saya tekan OK. Okay, so basically timeline dia akan menjadi macam ni. Dekat sini kita akan ada projects yang mana apa-apa bahan yang kita import akan dikeluar dekat sini. Lepas tu kita ada media browser yang mana kita boleh search kita punya file dekat sini, dan kita boleh import dia. Lepas tu ada some libraries, info dan juga effects yang kita akan banyak guna kejap lagi. Okay, lepas tu dekat bahagian atas belah kiri atas ni, kita akan ada, bila kita ada some media dekat atas ni, kita double click dia akan pop up sini. So dia macam some preview sebelum kita, preview yang kita boleh tengok sebelum kita import masuk ke dalam timeline. Okay, so ini bahagian timeline ya, yang mana bila kita, tempat yang mana kita akan susun all the sequence. Dan ini pula ialah dia punya composition dia, dia punya bahagian com dia. So macam mana cara nak import? Sama ada kita boleh pergi ke media browser, kita boleh search, ataupun kita ada some folder dekat luar yang kita boleh just drag dekat sini pun boleh juga. So kita, saya akan provide beberapa video kat dalam ni, lebih kurang ada dalam 14 video, dan size dia lebih kurang 320 MB. So video-video ni kita akan guna pakai, you guys akan guna pakai untuk create satu video, dan juga ni kira sebagai korang punya first tutorial untuk kelas ni. Okay, lepas tu apa lagi yang saya provide selain daripada ni? Kita, saya juga provide dia punya sound effects, sound effect, sorry bukan sound effects, apa, dia punya music background. Apa lagi saya provide? Saya juga akan provide you guys dengan dia punya plugins. It's not plugin sebenarnya, ni kira sebagai presets. Okay, so kalau saya akan bagi juga color grading presets, lepas tu saya ada bagi glitch presets, dan juga ada dia punya transition presets. Okay, itu semua saya akan bagi nanti melalui cloud lah, Google Drive ataupun apa satu lagi yang famous tu, Dropbox satu lagi. So saya akan letak kat salah satu idea Google Drive ataupun Dropbox. Tengok mana satu yang kosong, saya dah tak ingat dah yang mana satu yang ada space lagi. So once saya dah letak kat situ nanti, then saya akan share dengan you guys. Okay, so dua benda tadi yang saya akan bagi, satu media file, sound music background, dan satu lagi ialah dia punya presets untuk Adobe Premiere. So kita akan import masuk media dia, pergi ke file ni, and then kita just drop dekat bahagian projects eh. Sorry, dekat sini, dan kita drop. Okay, yang ni consider sikit lah. Kalau kita tengok kat sini, lebih kurang ada 14 je, quite sikit. So kadang kalau kata awak buat satu short film, dan memang akan ada lebih kurang kita kata beratus-ratus
shot yang awak kena tengok satu-satu dan pilih mana yang sesuai. And seeloknya bila kita bercakap mengenai project, it depends pada project. Kalau macam ni, macam kita kata opening intro montage macam ni, dia kita lebih bergantung kepada music background. Sebab selalunya saya gunakan music background tu untuk ubah shot tu mengikut beat-beat sound tu. Tapi kalau awak ada satu short film yang awak kena edit, obviously awak kena ada dia punya breakdown scene, ataupun kita kata mungkin kita boleh refer pada storyboard. So saya akan tunjuk awak salah satu contoh breakdown scene yang kita boleh jadikan sebagai contoh. Okay, so ini salah satu contoh breakdown scene yang kita buat sebelum kita buat storyboard tu. Dan daripada skrip kita boleh pecahkan dia kepada breakdown scene. So melalui breakdown scene ni awak boleh juga refer untuk dijadikan sebagai reference, mana satu perlu masukkan dulu dan sebagainya lah. So dia ada, maybe kita sebut location dia, scene and shots, ada descriptions, dan ada sound music apa dekat sini kita boleh tengok, dan ada remarks daripada yang tukang buat ni nak beritahu apa kat situ, and ada some reference kalau ada reference lah, macam mana dia nak benda tu, sorry, nak jadikan benda tu sebagai contoh. Kadang-kadang ada specific effects yang kita nak suruh tukang editor buat, kita tak tahu macam mana explain macam mana, dan kita boleh letak some sample kat sini lah, sama ada gambar ke ataupun link kepada video tu sendiri. Okay, kalau kata still tak clear and you guys perlukan tu, then kita perlukan storyboard lah, which is something yang macam ni. So daripada sini kita boleh, so ni sama yang tadi tu. Ni sebenarnya projek yang kita orang propose pada TV Azra untuk buat VR, virtual reality, pasal alam kematian lah. Itu requirement ataupun request nak something macam tu. Harap-harap projek ni menjadilah. Kita baru propose dekat YB Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Zulkifli ya, minggu lepas. So harapnya ada berita baik lah. Okay, kita nak teruskan dengan macam mana kita nak mulakan benda ni. Okay, so first sekali, sebelum kita start dengan editing, mungkin kita boleh explain sikit pasal resolutions yang boleh kita pilih. Untuk assignments kelas saya, untuk semua assignment kelas saya, saya require korang untuk render out size ini. Kita panggil ini sebagai HD ready, 1280x720 ataupun dia punya ratio dia 16:9 lah. Okay, so ini dia punya ratio dia 16:9. Okay, lepas tu untuk you guys punya knowledge, kalau katalah ada client request you guys untuk submit full HD, dan dia punya size dia ialah 1920x1080, yang ni pun juga ialah 16:9. Kalau kata dia require size 2K, 2K ni basically size dah nak pergi ke wayang lah. Nah, wayang tu dia punya size dia, yang wayang Malaysia selalunya dia render out size 2K lah. So dia punya size 2048x1080 juga. So 16:9 juga dia punya ratio dia. So basically yang baru-baru semua yang latest ni semua dah pakai ratio 16:9 kan, full HD. Dia punya apa, wide format. And then kalau kata like client tu juga request untuk hantar 4K size, dan awak kena render out size banyak 3840 kalau tak salah, kali berapa, 2160 kalau tak salah saya, 2160, 3840 kali 2160. Okay, ni semua memang super heavy lah. Yang ni, dua ni memang super heavy. In fact, yang ni pun agak berat juga kalau PC tu tak berapa power. So, saya punya requirement cukup sekadar sini je. Kalau korang nak tahu, kalau zaman-zaman dulu kan, zaman-zaman dulu masa kita bekerja di productions, selalunya size TV dulu tak macam ni lah. Pasal dulu kalau korang perasan, saya tak tahu lah korang sempat ke tak lalui zaman yang mana TV petak tu. Dan sekarang semua TV kan nipis and then dia wide.
Kalau cek Astro tu memang inilah, Astro HD tu kan, channel-channel HD, HBO HD apa semua tu di size ni. So bila dia zaman dulu sebelum adanya format-format tu, kebanyakannya kita panggil sebagai PAL system orang pakai. So PAL ni dia punya size dia ialah 720 kali 576. Ini size TV format dulu, size petak. Kalau tengok dekat TV 3, TV 1, TV 2, diorang still lagi pakai ni. Sebab tu bila pergi kepada dekat TV yang wide screen tu, bila kita try fit size TV 3 tu, dia a bit stretch sikit. Kalau perasan logo TV 3 pun dia jadi lebar sikit daripada asalnya. So ni punya ratio yang untuk ni ialah 4:3. Okay, belah-belah Asia kebanyakan yang pakai PAL lah. Tapi kalau belah di belah-belah Europe ni zaman-zaman dulu, diorang pakai NTSC ni. Kalau tak salah saya lah nama ni, NTSC 720 kali 480. Ini pun saiz 4:3 juga. Cuma bezanya kat sini, yang ni pakai 25 frame per second. Yang ni dia pakai 29.97 frame per second. Okay, nah, so ini untuk korang punya knowledge lah. Kalau korang nak tahu format-format, kalau dekat luar sana selalunya memang kita akan hantar saiz ni lah. Kalau client request, kalau dia tak request apa-apa format, kita akan deliver this format. Kalau katalah dia memang kata okay, kita orang tak payah hantar Full HD, kita just nak saiz 720p je, dan ini guys boleh ikut lah. Tapi bila mana dia kata kita nak saiz tu, yang mana diorang akan perlukan tu sebab diorang kata nak tayang kat wayang ke, ataupun time iklan tu ke, dan awak kena ready untuk render out size ni. Tapi yang ni memang saya cakap betul-betul memang perlukan PC, apa, RAM dan juga graphic card yang power. Okay, so kita nak start untuk edit. So first sekali kita boleh try import satu video kat sini. So dia suruh drop media here to create sequence. So kita boleh test untuk drag satu video kat sini. Ni bridge dekat San Francisco sini. Okay, lepas tu mungkin kita boleh juga add sound. Sound lupa nak add. So kita add satu sound dekat sini. Lepas tu kita track dekat bahagian bawah. Okay, okay, so kita, kenapa dia automatic create marker? Sebab saya rasa yang awak punya mungkin tak akan ada lah kot marker ni. Marker ni saya create tadi sebenarnya, tapi saya tak sangka pula dia keluar kat sini. Tak apa, kita abaikan benda tu. Kalau tak ada tak apa. First kali saya nak unlinkkan dia. So unlinkkan benda ni ialah kita nak separatekan benda ni. So barat kalau saya separatekan, saya delete, saya boleh delete dia separately lah. Sekarang ni kalau saya delete, dia akan delete dua-dua kan. So nak delete, kita just right click, kita pergi ke unlink. Lepas tu kita baru boleh delete the footage. Okay, sound ni kuat gila. So untuk kita slow down the sound, kita just click dekat dia punya sound. So ni bagi effect control eh. So effect control ni tempat di mana kita boleh adjust dia punya position of the video. Kita boleh yang ni X. X ni maksud dia kita kiri kanan. Dan ini pula Y. Dua ni atas bawah. Dia macam matematik kan. Kita main belajar macam graf dulu. Kalau korang semua tak ponteng kelas ataupun tak ikut kelas, patutnya korang kena tahu yang ni X dan ni Y. X ke kanan, Y atas bawah. Kalau belajar 3D, korang tahu akan ada satu lagi paksi dia, iaitu Z. Z tu depan belakang. Kalau warna dia dalam 3D, X warna merah, Y warna hijau, Z, Z tu dia warna biru. Okay, so ini dia D2D je. Premiere ni dia tak macam After Effects. After Effects dia boleh control 3D environment juga. So sebab tu dia ada Z depth juga. Okay, so ini dia ada X dengan Y je. Lepas tu yang ni kita untuk scale the media, dan kita boleh rotate the media, dan ada anchor point kat sini. Anchor point ni yang ada bulat tengah yang control dia punya rotation tu. Dia macam, macam apa, macam anchor lah, macam orang panggil apa, macam ansel pintu. Ansel pintu kan, pintu kan duduk dekat tepi sekali. So itu dia punya anchor dia.
Okay, lepas tu dia boleh control dia punya opacity. So anchor point selalu berada kat tengah lah, dia punya default default position dia kat tengah. Okay, macam saya cakap tadi, kita selalunya akan untuk buat opening video intro montage ni, selalunya kita akan dengan beat beat lagu lah, eh, the video. Alright. Eh, kenapa audio ni dah ada marker? Alamak, kacau lah. Sekejap, boleh delay ke? Kejap kan? Maybe sebab kita dah, saya dah buat tadi, saya pause sekejap. Nanti saya continue balik. Okay, saya dah edit all the markers yang saya dah buat dah sebelum ni sebenarnya. So by right, kalau saya bagi awak tu, dia akan jadi kosong macam ni lah. Okay, so kita selalunya saya punya preferences, saya suka cara, saya suka letak marker dekat sound tu, supaya bila next step saya, yang mana saya nak letak all the shots atau footage dekat situ tu, saya dah tahu dah kat mana tempat pertukaran beat lagu tu. So saya tak perlu buang masa sangat dengar, and then saya tak perlu buang masa untuk cari dia punya shot-shot mana yang saya perlu potong dan sebagainya. So kita nak delete dulu the video. So untuk delete video, just click the video and then press delete. Lepas tu kita nak cari beat-beat yang sesuai. Okay, so untuk zoom in, kita press Z untuk zoom, and then tekan, kalau nak zoom out, kita tekan alternate, so boleh zoom out the video. Okay, so saya tekan Z. Okay, so dekat tempat tu, okay, dekat sini kita senang nak refer sebenarnya. Pasal dekat setiap tempat yang tinggi ni, ini adalah dia punya beat lagu dia. Tapi tak semestinya setiap beat tu awak perlu letak marker. Okay, pasal nanti dia memerlukan terlalu banyak sangat visual ataupun kita kata footage. Problem kita kat sini, kita cuma ada 14 footage je, very limited, yang mana susah lah kalau kita nak setiap beat tu tukar shots kan. So awak kena tahu juga main macam mana. Okay, so kita buat dulu. Lepas tu kalau katalah perlu tambah ataupun kurangkan, kita akan buat kemudian. So dekat sini, ini memang obvious kita perlukan. So kita tekan M untuk kita letak marker. Okay, belakang sikit, tekan M. Okay, so maybe kita letak dekat sini. Kita akan letak marker kat mana beat dia yang kita kata dia punya sound tu very obvious. Tak perlu letak yang macam beat yang slow macam ni, part ni, so tak perlu. Okay, yang kuat tu kita akan letak dekat sini satu, tekan M. Okay, dekat sini tak boleh nak alih marker. So kalau kita alihkan dia, dia akan alih the whole sound. So dekat sini kita boleh alih. Okay, kalau awak nak alih lah. Okay, so saya tadi saya dah kata Ctrl Z, so kita delete semula. So saya letak balik and then, so saya letak dekat sini satu, and then dekat sini satu. So kita akan buat sampailah ke hujung. Oh sorry, video ni, sound ni, dia punya total dia ialah 49, lebih kurang lah 49 saat, 50 saat. Tapi disebabkan kita punya video footage kita tak banyak, so saya cadangkan kita just buat separuh je. Bukan separuh lah, kita potong tengah sikit. Kebetulan pula dekat 29 seconds ni dia ada drop dia punya beat ni. So kita boleh try cut dekat situ. Tekan C untuk cut, C, click, tekan V, dan kita cut bahagian belakang. So kita just, okay, kita main sampai situ je. Lepas tu kita akan continue untuk letak dia punya marker. Okay, so
akan buat dengar sampailah sampai hujung. So ini kerja yang awak kena dengar and awak kena kena feel sendiri ya, tempat mana awak rasakan perlu ada pertukaran shot tu. Okay, so saya pause dulu. Korang boleh continue kerja korang. Nanti kita akan sambung dengan next step, which is kita nak import all the sequence in all the footage into the sequence. Okay, so saya pause the video dulu. Okay, alright, so kita dah letak semua marker kat tempat yang kita rasa sesuai untuk diletakkan. Lepas tu, satu benda pasal marker ni, kita susah nak edit kat sini macam saya beritahu tadi. So cara nak edit lah dekat sini lah. Kalau korang nak adjust ataupun nak delete dia, so just click ni and then korang nak delete dia, korang kena double click kat sini and then boleh press delete. Okay, so itu satu benda untuk delete. So kalau saya delete, dia akan delete terus lah. Okay, tapi kalau katalah you guys, yang bagus pasal marker kat sini ialah kita boleh letak some notes untuk sesiapa yang kata-kata apa, katalah kadang-kadang kerja sebagai editor kat satu company, kata-kata company yang kecil ni, kadang awak perlu multitasking. Orang yang edit lah, kadang yang tukang buat visual effects dia lah yang edit, dia jugalah yang pergi record voice apa semua. And then kalau katalah that time dia perlu buat sesuatu benda yang lebih penting, and then kerja dia perlu sebagai editor perlu diambil alih oleh orang lain. So dekat sini pentingnya untuk kita letak some notes dekat tempat-tempat sesuai. Sebagai contoh kalau katalah dekat situ korang perlu ada certain things yang korang nak beritahu pada the next editor, so korang boleh letak kat situ notes lah. Kalau kat sini kita kata letak macam contoh, sebagai contoh kita letak glitch sound dekat sini kena letak. So kat sini korang boleh letak lah, tolong cari glitch sound di YouTube, sebagai contoh lah kan. So korang press ok. Ok, so kat situ dia boleh refer balik lah. Ok, so kalau mouse over kat sini dia akan keluar dia punya notes tu. Ok, selalunya kita akan tukar color tu kalau dia very important things yang kita nak beritahu pada editor atau orang lain yang take over kita punya task tu. So kita boleh tukarkan color dia, so orang tahu oh, okay, ada something kat sini, notes kat sini. So yang lain tu cuma hijau tu means ada just marker biasa lah untuk kita check dia punya apa pertukaran bit tu. So yang ni saya nak masukkan sebagai mula-mula. Selalunya kita gunakan visual tempat ataupun scenery ya untuk ni. Okay, permulaan beat dia, permulaan sound dia ni, dia ada bunyi dub. Okay, so selalunya bila bunyi macam tu saya jarakkan sikit. Saya select the whole thing, saya jarakkan sikit, make sure dia black area kat sini. Awal-awal tu bagi dia black sikit dan baru dia. Okay, lepas tu kita nak potong dia punya click dia. So maybe saya nak pakai sampai sini, ataupun mungkin kita potong lagi. So cara nak delete tadi saya dah beritahu tadi, tekan C, click, tekan B, delete bahagian belakang. And video ni dia macam beat slow, pada saya dia nampak beat slow sesuai dengan rhythm sound tu, rhythm music tu dia macam kita kata apa, dia laju kan. So kat sini kita boleh delete dia, dia boleh kita speed duration, kita boleh adjust speed duration ni. Makin tinggi dia punya value, dia akan jadi makin laju. Okay, kata saya letak 200, so dia akan 2 kali lebih cepat daripada ni. So dia jadi lagi laju. Tapi kalau kata kita nak slowkan, dan kita kena kurangkan dia punya percentage tu. Okay, problem dia bila kita buat dia terlalu kurang, pergerakan dia akan jadi jagged. Okay, so dia tak sesuai untuk awak buat slow motion dengan video macam ni. Kenapa video ni tak sesuai? Pasal video ni dia pakai 30 frame per seconds, ataupun mungkin ada video lain dia pakai 25, 30, itu tak boleh. So kalau awak kata awak nak buat a very nice slow motion, then you need to have a camera yang ada 60 frame per seconds. Itu akan jadi awak punya slow motion tu jadi cantik. Dia very smooth lah dia punya movement dia tu. Okay,
So kalau 30 frame per second, dan jangan jangan buat macam tu. So nanti dia akan memburukkan awak punya video. Ke setakat nak buat 90 ke 80% okey lagi. Below than that dia dah start obvious, dia nampak ketara dah slow dia tu. Okay, so kalau awak nak juga jenis tu, then you have to reshoot lah that particular footage tu. Okay, so yang ni saya nak dia maybe tak perlulah sampai 200%. Kita buat maybe dalam 140 atau 130% je. So saya punya bit dia kat sini ya. So saya cut dekat situ lah. Kita cut, oops sorry, mouse saya ni problem lah. Tekan delete. Okay, lepas tu dekat sini kita cari shot dan seterusnya, shot apa yang sesuai. Okay, so nak view kat sini, so awak just double click and then awak boleh view lah kat sini. Tekan spacebar dan awak boleh tengok mana yang awak rasa sesuai untuk shot seterusnya. Kalau kata ada orang dah bagi tu, dia lagi senang lah. Ada orang lain dah beritahu dah ada all the sequence, nak kena masuk ini, shot kedua masuk scene mana, yang ketiga masuk scene mana, tu lagi mudah. Tapi selalunya sepanjang saya buat benda ni, memang tak pernah lagi ada orang bagi sini. Memang awak kena cari dan fikirkan mana yang sesuai lah. Okay, so untuk untuk apa, kalau katalah awak ada banyak sequence kat bahagian belakang, dan awak nak rapatkan dia, katalah ada few jadi saya try masukkan few shots. Okay, so katalah ada ni, and then kita nak tiba-tibalah saya pergi cut dekat tengah ni. Saya pergi cut, tekan C, saya tekan B balik, saya delete. Then ada lubang, ada longer kat sini. Saya pernah tengok ada orang tu dia buat macam ni. Dia pergi zoom out balik, dia select the whole thing, and then dia rapat ke macam ni secara manual. Which is boleh, tapi ada keberangkalian benda ni yang kita tarik ni takut dia teroverlap dengan shot depan, yang mana akan terpotong lah bahagian yang tak sepatutnya. So cara paling selamat untuk kita nak apa, hilangkan gap ni, ialah dengan klik dekat in between shots tu yang ada gap tu, right click dan kita tekan Ripple Delete. So Ripple Delete ni dia akan merapatkan soft. Macam tu lah lebih kurang. So yang ni kita nak pakai, kita delete dulu. So kita nak cari shot seterusnya. Saya rasa saya nak pakai shot yang number 13, MOV 13 ni. So saya pakai. So saya klik and then saya Ripple Delete. Ini 12, salah masuk. Betul. Dan kita nak delete dekat sini. So belakang ni saya tak nak pakai, so saya cut dekat sini. Memang saya nak pakai bahagian depan je, so belakang saya tak nak, saya delete. Lepas tu mungkin kita cari next shot yang kita rasa sesuai. Okay, yang ni kita simpan kat belakang. Kenapa saya cakap simpan belakang? Pasal dekat ada satu part tu. Oh, ni pun gendulak ni. Sikit tu. Dengar air sound. Okay, perasan tak? Dia dah start beat dia tu bertambah laju kat belakang. Dia bertambah rancak. Okay, so dekat kawasan macam ni selalunya kita akan pakai shots yang mana dia punya camera movement dia nampak a bit heavy. Kita tak nak pakai yang static punya movement, contohnya macam ni. Ni dia pakai static tempat. Dia tak static tapi dia punya camera dia tak terlalu banyak bergerak. So macam ni sesuai lah dekat tempat yang tadi. Shot macam ni. See, dia punya camera dia nampak lebih menarik. And so shot macam ni selalu kita akan simpan dekat sini. So yang depan-depan ni kita pakai shot biasa dulu. Okay, lepas tu mungkin saya pakai shot ni pasal dia nampak macam continue. Okay, so saya zoom in. So yang depan ni saya tak nak, saya nak start in naik atas ni. So saya delete. So yang belakang. Okay, so yang belakang ni pun kita delete.
So saya tarik dia. Alamak, tak cukup. Saya tak berkenan lah yang dia nak duduk ni. Saya nak dia, nak dia apa, still atas skateboard tu. So ini, ini, so yang ni tarik ke depan sikit kot. Okay. Okay. Lepas tu kita cari pula yang seterusnya. Okay, kita boleh pakai kita delete. Okay, yang belakang tu saya tak berapa berkenan sangat, so saya delete. Saya pakai pengen depan ni. Okay, lepas tu kita teruskan. So bila awak dah ada dia punya marker ni, dia punya proses untuk terus mencari shot seterusnya lebih cepat lah, pasal kita dah tahu setiap point yang kita letak tu pertukaran dia, dia punya pertukaran tu nampak cantik lah. Lepas tu kita tukar lagi, kita ambil maybe ini yang mana, tengok dulu. Oh, ni untuk kulit tu. So yang ni kita nak pakai depan ni sebelum dia jatuh. Yang dia jatuh tak payah tunjuk. Video ni macam slow sikit lah. Saya ingat nak lajukan sikit, maybe dalam 120. Pakai shot ni yang laju tu, pasal rhythm tu dah start bertukar dekat sini. Okay, yang ni saya akan pakai sekali lagi, tapi yang bahagian belakang ni saya guna yang lain. Saya guna dekat shot-shot belakang. Okay, so saya delete. Yang ni, ni pedih ni. Okay, so saya pause dulu video ni. Kalau nak tunggu ni takut nanti the whole video tutorial ni jadi panjang sangat. Saya pause dulu, lepas tu you guys boleh continue and try siapkan benda ni. Nanti kita continue balik dengan saya akan tunjuk cara macam mana nak import the video apa ni, dia punya macam mana nak import presets yang saya bagi tu. Lepas tu macam mana kita nak apply dekat tempat-tempat yang kita nak. Okay, saya pause dulu. Okay, so saya dah siap saya punya bahagian. Belakang ni ada pakai balik dengan yang depan tadi. So yang macam ni tak bagus lah sebenarnya. Kalau boleh try cari, cuba juga carilah shot mana yang korang boleh selitkan tanpa repeat the same sequence in the same footage in one whole video tu kan. Okay, tapi kalau dah tak ada choice sangat, kita dah tak boleh buat apa lah. Cara nak cover line kat sini selalunya second footage tu kita letak effect sikit lah. So letak effect tu dia macam mengaburi mata musuh, orang kata. Okay, so belakang ni kalau perasan sound dah habis sini, tapi kat belakang ni saya tukar dengan ending dia dengan pemandangan yang indah. Okay, so nanti kita akan letak some text dekat atas ni. Alright, so kita nak import presets. So preset saya ada bagi beberapa jenis yang berbeza, macam tadi saya dah beritahu dah. So cara nak import dia ialah dengan cara
First sekali, saya dah import dah yang saya punya. So saya nak tunjuk lagi cara dia. Awak boleh right click dekat preset ni. Right click, kita import presets. Lepas tu kita ambil dekat, saya letak kat mana eh, projects. First sekali kita nak import masuk dia punya glitch dengan dia punya transitions. Okay, so color grading ni dia cara import dia different sikit. So first sekali kita nak masuk dia punya glitch. Yang saya bagi ialah yang ni kot, yang ni film film crutch je kan, film crutch CRUX. So, kita masuk pergi ke glitch transition and then just double click dekat film crutch ni. Okay, lepas tu kita double click, kita akan dapat cari dekat sini. Dia akan keluar dekat yang ni yang saya pernah masukkan dulu. Saya tak tahu kat mana saya letak. Kotak saya dah bagi sekali dah. Saya dah cuba cari sebelum ni tak jumpa. So yang crux tu dekat mana eh? Okay, so awak type dia crux, then dia akan keluar dekat sini. Kalau awak dah import dia still tak ada, awak kena restart balik Premiere. Selalunya dia akan ada balik lah. Okay, so ini cara yang bila kita dah ada preset ni. So ini preset-preset yang kita kita dah import masuk tadi. And then kalau kata lawan nak pakai, and selalunya glitch yang kita pakai bila pertukaran shots lah. Okay, sebagai contoh, sebagai contoh kalau kata lawan dekat sini. So sebelum kita pakai ni, kita nak kena create satu adjustment layer. Sorry, kita klik dekat sini, kita right click new item, dan kita ambil adjustment layer. Kita tekan OK. Dan ini awak boleh letak dekat sini. And selalunya awak just pakai lebih kurang dalam 6 frame. So nak buat 6 frame, saya tekan dekat arrow key dekat keyboard awak, ke right key eh, right. Ada punya apa, right arrow tu, pergi ke kiraan 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita pakai 6 frame je, ataupun kurang lagi pun boleh 4 frame. Glitch ni kalau boleh tak payah banyak-banyak sangat, panjang sangat, nanti dia terlalu lama pun tak cantik. So kita letak in between shots yang kita nak pakai tu. So pergi kepada effects balik, dan kita boleh try cari yang mana yang bersesuaian. Maybe kita try pakai distortion glitch, kita drag and masukkan. Okay, buruk. So kita cari lain pula. Saya punya klasik ni apa? Nampaknya yang saya bagi kat korang ni tak berapa cantik sangat dia punya effect ni. Inversion, betul, inversion. Oh, starter ni yang sesuai untuk letak di bila beat tu macam cicit. So sesuai lah, letak benda-benda macam tu kan. Ghost glitch ni apa? Nampaknya benda percuma ni selalunya tak lawa. Tu masalah ni. Saya pause dulu, saya cari mana sesuai, nanti kita continue. Okay, saya ambil yang classic glitch B. Tak berapa cantik sangat. Korang sebenarnya boleh cari dekat dekat Google lagi sebenarnya. Banyak lagi sebenarnya yang yang smart-smart kan. Saya akan cuba cari yang lain ni. Kalau ada nanti saya akan bagi sekali. Okay. And satu lagi saya ada untuk transitions, yang mana cara nak import apa sama juga. Right click, kita import transition, just double click dekat sini. So dia akan ada dekat transition WGFX tu. Ok, so dia ada macam-macam ada dekat sini. Ada offset, dan saya nak yang the zoom kan.
Okay, mungkin kita boleh letak dekat somewhere dalam sini, dekat sini. Okay, zoom kat sini. So kita nak pakai adjustment layer, another one dekat sini. Kita zoomkan sikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita cut, kita delete bahagian belakang ni dan kita letak dekat in between ni. Okay, so kita letak kat sini, pergi ke effects balik dan kita try cari yang sesuai. Zoom ni zoom yang macam terbalik. Kita cuba top dia jadi macam ni. Okay, kita, kalau nak delete effects ni, kalau tak nak guna tu Ctrl Z, kita just right click, kita remove attributes dan kita tekan OK. So dia akan delete semua sekali yang ada kat situ. Kita cuba cari yang lain. Okay, saya tak nak buang masa untuk cari terlalu banyak sangat, nanti video ni terlalu panjang tak. Okay, so katalah awak dah puas hati and then kita kita rasa kita dah boleh sampai ke second last part, which is kita nak tukar dia punya color grading dia. Untuk import masuk color grading, awak kena pergi ke, so color grading awak pergi ke folder yang saya bagi tu, Ctrl C untuk ke semua bahagian, Ctrl C. Lepas tu kita pergi ke C, kita pergi program file and then kita pergi ke Adobe, ambil Premiere Pro and then kita ambil Lumetri dan kita ambil, saya rasa ambil Lutz, ambil Lutz dan ambil Creative dan kita paste kat dalam ni. Ini saya dah ada dah, saya boleh ada lebih kurang 30 bahagian ni dan yang lain-lain pun ada. Saya rasa ada yang basic yang memang dia dah bagi dan ada juga yang yang saya pernah masukkan dulu, so saya tak tahu mana satu yang memang memang dah default by Premiere Pro dalam Premiere ni ataupun yang mana satu yang saya punya yang tu saya dah tak ingat lah. So yang ni kita akan, yang yang baru saya bagi tu akan berada di list ni lah. Bila awak dah paste dalam ni, make sure awak kena tutup and awak kena buka balik, kalau tak dia, dia tak keluar. Okay, so kita nak nak buat dia punya color grading dengan kita kita masukkan satu adjustment layer kat sini. Zoom out and make sure kita letak dekat bahagian atas. Lepas tu kita kita start untuk cari color grading sesuai. So kita kena onkan dia, pergi ke Windows, ambil Lumetri color on. Okay, so dekat sini kita make sure kita klik dekat adjustment layer. Lepas tu kita main dekat dengan look. Okay, so ni ada creative, kita ambil look. So dia akan ada macam-macam kat sini yang awak boleh main dia punya, cari mana yang awak rasa sesuai lah dengan mood awak. So kalau kata benda tu terlalu ni, awak nak kuatkan, awak boleh tek and main dengan intensity. So ni original, so 100% dia lebih kurang jadi macam ni. So and still macam mana pun awak kena kena toggle for the whole sequence tengok dia dia okay ke tak. Kalau rasa tak cantik dan awak nak tukar, dia awak boleh try tukar ke tempat lain. Kalau nak try main lagi, mungkin kita boleh tambah lagi adjustment layer dekat sini.
tarik sampai hujung. Lepas tu kita ambil mana satu yang hitam putih. Lepas tu kita intensity tambahkan dia. Okay, so dia combination. Ada shot lain panjang sangat, tapi saya malas nak repeat pakai shot yang sama kan. Okay, so itu satu benda yang kita ni saya niatkan atas bagi satu ruang kosong dekat atas ni. Okay, so kita nak pergi ke part akhir, which is kita nak tambah dia punya text dekat tengah ni. So untuk tekan nak tukar text, kita zoom dulu. Saya nak letak dekat sini ya. Lepas tu saya tekan T untuk font, shortcut key dia, tekan T ya, T tango untuk font, dan kita boleh renamekan dia tak sikit bot. Dan kita klik tekan B. Ok, dia punya tu dekat ni essential graphics ni, sebelah limitry color. So selalunya kita akan tekan dekat sini, align vertically, dan juga kita ambil align horizontally, so dia akan dapat yang middle lah. Ok, lepas tu kita mungkin boleh tukar dia punya font dia. Cari lah yang sesuai. Saya ni banyak download font, so ada macam-macam jenis lah kat dalam tu. Alright, so katalah this very simple one lah, and kita terus ni je. So kalau kata kita nak letak sound effects, tekan B, kita klik dekat mana dah font tadi. So ni font dia. Okay, so kita nak adjust sikit dia punya kedudukan ni. Okay, ni pun sampai sepatutnya dekat sini je. Okay, so kalau kata you guys nak bagi some effect sikit, awak boleh main dengan dia punya blend mode. Mungkin boleh tukar kepada overlay sebagai contoh. Kalau boleh tukar kepada soft lights ke, ataupun kita boleh maintain kepada skateboard, and kita letak some effects. Mungkin kita letak glitch tu. Something pasal effects ni kan, jangan letak terlalu banyak sangat. Kita cari certain area yang kita rasa sesuai and kita boleh masukkan lah. Saya benci dengan glitch ni, buruk nak mampus. Tukar, cuba cari yang lain lah, yang rasa lebih smart lah. Yang ni tak cantik lah, teruk sangat. Okay, jangan letak banyak. Jangan setiap shot ni apa letak ni tu, nanti orang kata mabuk. Mabuk sangat ni pakai semua benda nak letak effects kan. Ataupun salah satu benda yang sesuai yang letak light leads, yang macam ada cahaya-cahaya tu kan. Itu pun something yang quite nice juga untuk letak kalau nak buat tukaran ni. Tapi macam mana pun dia cuba letak tempat yang bersesuaian. Dia tak boleh setiap tempat kita letak tu jadi tak smart lah. Okay, so kita mungkin kita nak try letak yang tadi tu dekat word kan. So kita mungkin letak, saya tengok apa yang kita boleh pakai. Heavy shake. Okay, so katalah kita letak ni. Okay, satu benda bila kita nak letak dekat wording ni, problem dia, katalah saya letak dekat sini. Mana heavy shake. So saya letak dekat wording. So masalah dia buat the whole part. So saya tak nak macam tu. Saya nak kalau boleh dekat dalam 2 saat pertama je yang dia glitch tu. Lepas tu dia terus jadi normal balik. Yang saya pakai ni yang korang tak ada.
So ini nama dia 20 glitch transition cinecom.net. Try carilah dekat internet. Saya cari tak jumpa lah. Nak bagi kat korang. Kalau saya jumpa saya bagi eh. Alright. And kalau kata kita nak letak adjustment layer pun dia tak boleh, sebab bila kita letak kat adjustment layer dia akan effect the whole part. Dia bukan just effect that particular part, dia akan effect ni yeah, the whole line ni dia akan effect. So kita nak just nak letak dekat bahagian skateboard tu sahaja. So cara dia ialah korang kena create satu sequence. Korang boleh letak nama dia title sebagai contoh, title 02. Okay, so ini title. Oh, ini saya pernah buat dah sebelum ni, so saya tutup dulu. So kita nak cut dia. So kita ambil yang kita buat tadi, Ctrl X, and then kita cut dekat sini, Ctrl V. Okay, so what I dapat ni. Oh, sekejap, saya punya sequence ni tak betul, so awak kena tukar balik. Kita ambil ini sebagai custom 1280720. Ini maintainkan dan ambil progressive scan dan okay. Okay, so ini dia punya sequence tadi. Okay, so lepas tu kat sini baru kita letak dia punya adjustment layer. Kita zoomkan. So saya cutkan ni kat sini, delete. So dekat sini saya nak letak dia punya effects. Dan saya letak heavy shape. Ok, so saya nak just letak dalam pendek. Ok, macam tu je saya letak. So yang belakang ni dia akan back to normal balik. Ok, so kita pergi balik kepada sini MOV ni, and then kita nak tarik yang title sequence, title ke 02 ni, kita tarik dan kita letakkan dia kat atas. Okay, so ini audio which is kita tak nak, kita unlink dan kita delete dan kita letak kat bahagian belakang. Okay, so ini dia ada black area ni sebab effect datang daripada glitch ni. So yang belakang tu should be tak ada masalah lah, sebab dia datang pada glitch tu. So caranya kita tukar kepada blend mode ni. Kat title 0 tu kita tukar kepada saya rasa screen. Ataupun boleh? Tak boleh. Kita screen lighten. Okay, dia punya tu tak cantik sebab awal-awal tu dia normal. So yang ni kita try cari dia punya part. Dia dah start untuk dia apa, dia dah bertukar merah. Okay, so saya tarik dia kat sini. Awal-awal dia dah ni. So kita okay. Okay. So katalah awak dah puas hati dengan yang kita dah buat tu. So kita dah boleh start untuk render out. So kita pergi ke file, kita pergi ke export, ambil media. Lepas tu kita make sure source dengan output dia visual dia sama. Visual lain bila mana bila kita klik dekat sini tiba ada black bar. So itu maksudnya ada something wrong lah. Tapi by right selalunya kalau setting tu dengan betul dan dia akan jadi okey lah. Okey, so kita buat dia 1280720 ni dia default format H.264. dalam list ni kena ada. Okey, kalau tak ada, kalau tak salah saya lah, dia patutnya dia. Kalau tak ada awak kena install QuickTime. Rasanya sepatutnya dia akan ada dalam list lah. Kalau tak ada awak install QuickTime, awak restart balik Premiere.
selalunya akan nanti ada. Install dulu QuickTime, lepas tu restart balik Premiere. Okay, #264, lepas tu kita output name. Awak boleh, awak boleh letak apa-apa nama. Skip. Okay, lepas tu kita scroll down. Bitrate encoding, saya ambil CBR. Saya tick kat use maximum render quality. Lepas tu dia akan target bit rate maksimum dia pergi ke 50. So dekat sini dia ditulis berapa estimation untuk size ni. So kalau kata saya naikkan, kalau saya letak 10, dia punya size cuma 37 MB. Tapi saya perasan bila saya letak 10, dia punya quality dia bit drop. Kalau saya letak 50, di dalam 184 MB, and quality dia quite nice lah. So kita try letak in the middle untuk buat masa ni. So saya tekan add spot. Okay, yang lain-lain semua okay. Kena make sure dekat dekat sini ya. Pakai fill order, ambil progressive. Jangan ambil upper first, ambil lower first. Pasal bila ambil upper first dengan lower first, bila ada motion, ada camera motion, ada motion movement untuk camera tu kan, nanti awak punya video jadi dia macam ada garisan berjalu-jalu macam tu. So tak cantik lah. So awak kena make sure ambil progressive ataupun awak just tick je lah, biarkan di default. Itu je, saya rasa yang lain kita biarkan je. Dan kita tekan export lah. Saya pause dulu. Okay, so basically tadi saya dah play dah. Ini result dia. So ini tutorial yang kita buat. So I will try buat our punya own versions, and kita try buat dalam cuba buat dalam satu jangka masa yang singkat lah. Jangan ambil terlalu lama sangat masa sebab ni cuma tutorial je. Lepas tu kita tengok lah macam mana result dia untuk you guys punya hasil tu. And saya ucapkan good luck, all the best untuk task ni. Assalamualaikum.